今年八月全国通膨率下降至1.9%。一党蓝斗搬让国会议员 CD 再拉批评政府无需为此感到自豪，因为人民根本没有感受到通膨率下降，甚至有人饿死。CD 再拉昨天在国会发言时引述大都会邮报8月24号报道的麻坡家庭悲剧，反问政府是否要看到更多人民饿死。Saya sebagai ibu yang berada di kawasan pendalaman yang setiap hari melihat realiti hidup rakyat dan apa yang disebut yang hormat ini sebenarnya itu yang berlaku di bawah. Walaupun kerajaan berbangga dengan angka inflasi 1.9%, sebenarnya rakyat tidak merasai sebenarnya hakikatnya kehidupan di bawah semakin berat dan terbeban. Saya ingin merujuk kepada satu akhbar.Metro yang telah dikeluarkan pada 24 Ogos 2024 yang menceritakan bagaimana kisah seorang wanita yang dijumpai tidak bermaya di Taman Indah Sungai Abong, Johor di mana di sisinya ada jasad ayah dan jasad adik OKU yang sudah meninggal dunia kerana kelaparan. Apakah ingin kita lihat dalam negara kita iniRamai lagi rakyat Malaysia yang mati kelaparan. Ini adalah satu kezaliman kepada rakyat. 不过，当今大马翻查之前的报道，西蒂塞拉所提及的家庭悲剧，并不是因为国家经济问题导致有人饿死。据报道，麻坡双溪阿邦英达花园，一名70多岁的长者和一对智障儿女同住。父亲逝世后，由于没有人照料孩子，结果儿子饿死，女儿则半尸，所幸最终获救。媒体报道，这户家庭没有收入来源，一直在接受当地非政府组织和民众的定期援助。